Tengok jalan ni macam tempat orang lalu lalang. Korang pasang earphone. La haula. Biasa dekat sini banyak benda-benda yang menyerupai ya. Macam Allah seolah kat sini macam tempat makhluk-makhluk yang berkaitan dengan alam bunian bermandi-manda. Aku cakap awal-awal kan, kalau apa-apa aku lagi. Sebab aku seorang ni kat sini. Ada? Wish. Kuat. Orang kat sini macam tapak, macam ada satu tapak kat sini. Ada tapak-tapak istana lama ya. Weh, aku lag ah. Aku lag teruk. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aku lag teruk. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.